buhang mo. Ayan, buhang. Harga satu? Ha? Berapa harga satu? RM1.04 ya, Azhar. So, ada ajak itu. Mahal cheese ya, mahal pun. Oh, ada cheese. Ada cheese lah. Mahal cheese lah. Kita pakai kita pun daging lebih goreng. RM1.04 ya. Ayam ayam daging sama ya, Azhar. Roti John special ada. Roti John. Thank you.
Ayam pun ni, lauk kan? Haa, ayam percik dengan ikan keli. Ikan keli bakar. Ikan nak kosong, pakcik. Ya? Ikan nak kosong lah. Haa, nak YouTube ni?
Ilay batang pisang. Baling nga ni. Baling nga. Ayamaka. Tuo ba lang 'yun? Bagi dua. YouTube mana ni? Tengok. Muka apa? Betakah? Muka apa tu? Bagi satu. Apa yang awak cik? Hah? Lega. Apa ha? Ayam kata gini? Daging ayam. Satu apa? Bagi dua? Satu ayam satu daging.
nasi ayam. Ayam RM6, special RM9, tambah lagi RM5. Sudah lagi tu. Ambil ni garang ni ya. Ha? Ya. Ada apa? Gusti, sudah lagi. Sup ni. Masuk daging. Berapa ni kau? 8. Ah, mira que puto.